Lee Kuan Yew muncul wira Pulau Pinang apabila jaringan tunggalnya menewaskan Kedah sekaligus meraih 3 mata penuh dan merampas kedudukan pendahulu Liga daripada PDRM. Pelanan yang berlangsung di Stadium Bandaraya Pulau Pinang pada isi menyaksikan tuan rumah Pulau Pinang lebih menyerang di skor masa pertama. Walaupun deretan cubaan gagal menembusi gawang pasukan pelawat, masih di bawah kedua Pulau Pinang mengandalkan asakan yang hasilnya berpunca daripada sepakan percuma Zahir Hasnah. Tanah import dari Korea Selatan Lee Kuan Yew menanda masuk gol melepasi penjaga gol Kedah untuk kedudukan 1-0. Tersentak Kedah bangkit memberikan saingan Musi Billy Hammett pada minit ke-64, tetapi cubaannya tersasar. Pada buat Pulau Pinang, selepas itu Abdullah Fakhrul Razi diperintah pulang padang apabila menerima kad kuning kedua. Dan walaupun beraksi dengan 10 pemain, Pulau Pinang kental bertahan memastikan 3 mata penuh milik mereka sekaligus kini berada di tangga teratas Liga dengan 22 mata. Mungkin kita bernasib baik sikit di akhir permainan di mana kita terpaksa bermain dengan 10 orang dan pemain-pemain saya telah bertungkus lumus untuk bertahan dan berjaya mengekalkan kedudukan 1-0. Yeah, it's disappointing. We lost the game, free kick, and it was a little flick on, you know. So I think we played the better football and played more attacking and more chances.